Hai guys, Assalamualaikum, selamat datang, selamat kembali ke channel saya. So sorry, saya lama tidak update video dalam masa 2 bulan, masa sibuk dan sebagainya. Bukannya sibuk lah, tapi sebenarnya tidak idea. So hari ini saya akan jawab soalan-soalan yang sudah dikemukakan di Instagram saya. Pada yang follow Instagram saya, hari itu saya ada post untuk orang tanya soalan kepada saya, dan soalan-soalan itu saya akan jawab dalam video ini. Oke? Oke, tapi sebelum saya jawab semua soalan nih, disclaimer di sini, semua jawaban yang saya akan berikan nih adalah spontan daripada saya, berdasarkan pengalaman, berdasarkan pendapat saya sendiri, dan itulah batasnya. Oke, so apa yang saya jawab nih hanyalah pendapat saya sendiri, dan kalau kamu tidak puas hati dan sebagainya boleh komen di bawah, ataupun ada pendapat-pendapat yang kurang jelas dan sebagainya, so boleh komen di bawah. Alright, oke, yang pertama. Yang pertama ini bukanlah soalan, dia macam lebih kurang pada statement. Saya bukan tengok skrip ada sini. Saya tengok soalan. Never tell a woman to calm down. Yes guys. Jangan guys tahu perempuan untuk relax, untuk tenang, okay? Tell them to carry on je. Okay? Bila orang membebel apa tu, biarkan je. Dorang kita tahu lelaki kena faham yang bahawa wanita ni dianugerahkan, dikurniakan emosi yang lebih banyak berbanding lelaki. So kita kena faham lah. Kalau orang membebel tahu apa semua, biarkan saja. Tapi kalau orang sampai mau pukul orang tu, kamu tahan lah kan. Okay? So never tell a woman to calm down, just tell them to carry on. Okay? Okay, soalan yang kedua, buat salah minta maaf tapi keep doing the same mistake again. Pendapat? So bagi aku, bagi orang yang buat salah dan minta maaf, dia sangat terpulang lah. Contohlah kesalahan tu berulang kali sudah dibuat kan, walaupun kesalahan tu kecil, tapi kalau kau keep doing the same mistake again and again kau minta maaf dan sebagainya, bagi aku kita tidak belajar, ataupun dirimu tidak belajar daripada kesalahan yang kau buat sebelum ini. So bagi orang yang memaafkan, berpada-pada memaafkan, dan bagi orang yang buat salah, tolong sedar diri. Bagi orang yang sentiasa buat salah berulang kali, kesalahan yang sama, saya cakap di sini kesalahan yang sama, tolong belajar daripada kau punya kesalahan. Okay? Jangan jadikan itu sebagai alasan kau tidak cukup baik lah. Jangan jadikan itu alasan kau tidak boleh overcome the mistake and everything. So itu bukan alasan. Okay, perbaiki diri, insyaAllah. Okay, tell me about friendship. Friendship, bagi aku adalah friendship ni adalah satu benda yang indah, yang cantik lah orang bilang, terutama dalam keadaan sekarang ni kan. Kita perlukan kawan-kawan, kita perlukan sahabat untuk kita, tak kisahlah kita mau meluar ke apa dan sebagainya. Dan bagi aku, bila kau ada friendship ni, tolong jaga betul. Okay, janganlah rosakkan kau punya friendship tu dengan kesalahan-kesalahan yang bodoh, kesalahan-kesalahan yang silly kan. Dan dalam friendship ni, tolong jangan oversensitif dengan kau punya sahabat sendiri. Okay, benda sikit-sikit mau merajuk, benda sikit-sikit mau marah, benda sikit-sikit mau mengungkit dan sebagainya. So bila kau ada seorang sahabat ni, ataupun banyak sahabat, tolong jaga friendship tu. So tolong matang dalam friendship tu. Okay, jaga kawan-kawan kamu sana. Dan kepada kawan-kawan aku yang menonton, sahabat-sahabat aku yang menonton, aku sangat hargai tentang apa yang sudah kamu buat selama ini untuk aku, yang kamu korbankan, yang kamu luangkan masa dengan aku, yang kamu support. Terima kasih. Okay. And then pendapat, ini ini soalan pendapat tentang orang yang curang. Tiada maaf bagimu. Secara mudahnya itulah. Okay, curang ni bagi aku dia bukan satu kesalahan yang kau boleh tolerate. Mungkin sekali itu mungkin lah kau boleh tolerate kan, dia mungkin ada sebab dia dan sebagainya, kita pun tidak tahu. So tapi bagi aku, kalau aku tidak akan tolerate kesalahan sebegini. Okay, dalam yang siapapun yang menonton ni ada dalam hubungan suami isteri kan, tak kisah, ataupun tengah bercinta dan sebagainya, hubungan yang serius saya cakap di sini. So make sure apapun alasan kamu, bosan ke, tawar hati ke, kau tiada perasaan sudah dengan dia, curang bukanlah jalan penyelesaian yang betul. Okay, kalau kau tidak ada perasaan, tawar hati dan sebagainya, bosan, just terus terang dengan dia. Okay, jangan menunjuk perasaan melalui kecurangan. Okay, itu bukan jalan penyelesaian, itu akan menambah burukkan lagi keadaan. So apapun keadaan kamu dalam relationship tu dengan partner kamu masing-masing, curang is not the answer. Okay, so janganlah buat benda ni. Kalau kamu pun mungkin dalam lingkungan umur aku sekarang pun, benda-benda sebegini sepatutnya tidak terjadi lagi, dielakkan. Okay, so bila dalam friendship lah, bila kamu dalam relationship tu, tolong komit antara satu sama lain.
tolong trust antara satu sama lain, dan curang mencurangi ini elakkanlah. Kalau ada something yang tidak kena, communicate with each other. Okay, communication is the key dalam relationship, right? So guys, jangan curang. Macam mana kita nak hadap suatu benda yang kita dah menyampah? Dah, kau jangan hadap lah. Kalau benda menyampah dari sini, kau hadap sini. Janganlah, kalau hadaplah benda-benda yang baik. Bagi aku, nasihat aku kepada yang kamu yang ada benda-benda yang menyampah ni, yang menyakitkan hati dan sebagainya, bagi aku, let it be, let it pass. Orang bilang biarkan dia berlalu. Kalau kamu ternampak, terdengar dan sebagainya, biarkan dia berlalu. So kalau benda tu kamu rasa menyampah, stop looking at it, stop listening to it kan. So hadap benda-benda yang baik. Banyak lagi benda-benda yang indah di dunia untuk boleh kamu hadap, boleh kamu dengar dan sebagainya. Saya teringatlah pesan Ali bin Abi Talib. Jika ada kata-kata yang menyakitimu, tunduklah, biarkanlah ia berlalu. Jangan masukkan ke hatimu agar tidak lelah hatimu. Okay, so maksudnya kalau ada kata-kata ataupun perbuatan yang menyakitkan hati yang buat kamu menyampah, tundukkanlah pandanganmu, biarkan ia berlalu. Jangan masukkan ke dalam hati agar hati kita itu tidak menjadi lelah, tidak menjadi penat dengan melayan karena sebegini. Alright, so let it be, don't bother. And macam mana kita nak tahu orang tu ikhlas maafkan kita? Okay, soalan-soalan hari ni temanya begini, saya tak tahu kenapa. So hang on guys yang mendengar, semoga bermanfaat. Okay, so macam mana kita nak tahu orang tu ikhlas maafkan kita? Bagi aku, ikhlas ni sangat-sangat susah untuk kita zahirkan, sangat-sangat susah untuk kita tunjukkan, dan sangat-sangat susah untuk kita rasa. So memaafkan ni satu benda, dan mengikhlaskan ni pun satu benda. Bagi aku, contohlah aku memaafkan orang tu dengan ikhlas bila aku sudah berhenti bercakap mengungkit kesalahannya. Okay, bagi aku itu ikhlas lah. Mungkin benda tu aku tak akan lupa, tidak akan dapat lupa apa yang dia buat dengan aku sebelum ni. Tapi bagi aku, bila aku ikhlas memaafkan seorang tu, aku memaafkan apa yang dia buat dengan aku terima apa yang dia buat dengan aku, dan aku berhenti mengungkit kesalahannya yang terdahulu terhadap diriku. So bagi aku itu ikhlas lah. Okay, alamak, macam mana kita nak lupa benda yang lepas? So mungkin kamu ada baca juga di Instagram aku sebelum ni, aku ada tulis pasal macam mana move on, orang tanya dan sebagainya. So bagi aku, kedua benda ni, benda yang dilepas, move on ni adalah adalah proses penerimaan. So dan mengikhlaskan sesuatu. Okay, mengikhlas ni kan agak susah lah, ambil masa dan sebagainya, dan melepaskan apa yang bukan kita punya tu pun satu proses yang ambil masa. So take your time, trust the process and everything. So bagi aku, benda yang dilepas ni, terutama benda-benda yang tidak bagus ni, cukup jadikan dia sebagai sempadan untuk pengalaman lah. Okay, benda yang dilepas ni jadikan dia pengajaran. Okay, so kau masih ada hari ni untuk hidup, untuk kau mencorak langkah untuk masa depan kau. So jangan overthinking benda-benda yang sudah lepas. Benda yang lepas ni biar dia lepas kan, jangan ulang dia, jangan fikir dia, dan terutama benda-benda yang tidak bagus lah. Okay, cukup jadikan benda tu sebagai pengajaran, kau punya pengalaman hidup, dan mengikhlaskanlah sesuatu tu walaupun sakit. Okay, so benda yang lepas ni bagi aku, tipulah kalau boleh lupa. Kita tidak boleh lupa pun. Kalau bagi aku tidak boleh lupa pun, dia sentiasa ada di belakang fikiran kau. Cuma contohlah dalam bilik tu kau ada almari kan, dan banyak laci. So kau simpanlah benda yang sudah lepas ni dalam laci, di barang-barang yang kau mau buang, barang-barang yang tidak penting. Okay, dia ada di sana tapi dia tidaklah penting. Cukup jadikan dia sebagai ingatan dan pengajaran. Okay. Kepada lelaki yang menonton video ni, tolong aku jawab soalan ya. Boleh percayakah janji lelaki? Krik. So aku rasa boleh, insyaAllah. Janji lelaki ke, janji wanita ke dan sebagainya, aku rasa boleh, kecuali janji ahli politik, kena fikir sikit lah untuk percaya kan. Tapi kalau janji lelaki ni, dia bermain dari dua pihak. Okay, lelaki dan juga wanita. Okay, so bila bercakap seorang lelaki, bila kau menabur janji, okay, nasihat saya, jangan menabur janji bila kau rasa happy, bila kau rasa senang. So bila kau dalam keadaan ni, kau akan menabur janji yang entah apa-apa yang kau rasa kau boleh capai pada masa tu. So kau rasa happy, kau rasa senang. Okay, so berjanjilah bila kau rasa dirimu waras, dirimu rasional. Bukan aku panggil kita ni gila dan sebagainya, cuma kalau mau buat janji tu, make sure kita berfikiran rasional, okay, realistik. So kau tidak terbeban dengan janji-janji mula.
Oke, dan golongan wanita di sebelah pihak, nilailah janji yang dia beri itu. Kalau dia janjikan bulan dan bintang, pikir-pikirlah, oke? Dan kau kena fikirlah janji yang dia bagi itu realistik ataupun tidak, rasional ataupun tidak, berasas ataupun tidak. Itu paling penting lah, berasas ataupun tidak. Dan bila kau rasa benda itu tidak realistik, tidak berasas dan sebagainya, so kau kena consider lah. So ya, dia bermain dua pihak. Lelaki jangan berjanji bila masa kau gembira dan happy, senang hati, jangan berjanji time ni. Berjanji bila kau rasa rasional, kau rasa matang dan sebagainya. Dan perempuan, wanita, percayalah janji yang kau rasa rasional, realistik dan berasas. Oke guys, soalan seterusnya ini aku berfikir dari sejak aku baca soalan ini dan aku tidak ada jawaban yang solid. Aku minta maaf kepada yang tanya soalan ini, aku tidak ada jawaban yang aku rasa solid. So ini aku, dan soalan-soalan semua ni pun aku tidak sediakan skrip apapun. Aku just mau spontan. So apa yang aku cakap ni itulah yang berlalu di fikiranku sekarang ni. Itulah reaksi yang paling ikhlas, jawapan yang paling ikhlas aku boleh bagi, dan yang paling jujur. Okay, so soalan seterusnya ini dia tanya, kenapa perempuan je ada label murah tapi tak lelaki kena label murah? Maksudnya kenapa kita selalu dengar perempuan murahan kan, wanita murahan, kita tidak pernah dengar lelaki murahan. Okay, tapi lelaki gelar sampah kan, lelaki sampah ataupun buaya, so seimbang lah kan. Tak gurau. So maksudnya di sini mungkin ini disebabkan oleh kita punya budaya, mindset, mentality bahawa lelaki itu lebih superior berbanding wanita. Dari dulu lagi kan kita sudah dididik benar, tapi tidak ada salah pun. Okay, memang lelaki itu dianugerahkan sedikit lebih dari segi kepemimpinan, dari segi apa, sebab itu kita jadi keluarga. Dan mungkin sebab itu kadang-kadang kita lelaki ada ego yang sangat tinggi, senang-senang melabelkan seseorang itu murah. Okay, so bagi aku mungkin sebab itulah, sebab kita punya budaya, kita punya mentality yang menganggap lelaki ini lebih superior daripada seorang wanita, dan lelaki ni ego dia lebih tinggi. Okay, so yalah, bagi aku lelaki menganggap diri dia lebih superior berbanding wanita, dan wanita menganggap diri dia sentiasa benar berbanding lelaki. So ada check and balance lah situ. So sorry aku nak dapat bagi respon yang mungkin yang memuaskan hatimu, tapi itu setakat pengetahuan aku lah, setakat pandangan aku, setakat aku punya respon terhadap soalan ini. Okay, at least buat masa sekarang lah. Kalau aku mungkin jumpa jawapan yang lebih solid, aku akan beritahu. So dia bilang sini ajar cara diet yang betul. First of all, kau salah tanya nih, salah orang. So aku nak makan sayur, macam mana aku mau nasihatkan orang untuk diet dengan betul kan? Tapi lately aku makan juga lah, tapi still I don't like it. Okay, so ajar diet yang betul. So diet ni sangat terpulang bergantung kepada personality masing-masing, preference masing-masing. Okay, kalau kamu turun berat, kalau kamu naik berat dan sebagainya. So soal makanan ni sangat sensitif untuk rakyat Malaysia kan. Kita sangat sayang makanan kita. So tapi make sure bila diet yang betul ni, make sure kau punya portion makanan tu adalah tenaga, adalah protein, ada fiber dan sebagainya. So fiber ni sayur, buah, protein ni ayam, telur, ikan, daging dan sebagainya. Tenaga ni macam yalah roti, nasi dan sebagainya. Okay, so ada satu tips lah yang simple lah syarat. Dan disclaimer again, saya bukan expert, saya bukan coach, saya bukan orang bilang belajar sains sukan dan sebagainya, ataupun nutritionist. Okay, so tapi bila mau turun berat ataupun naik berat, konsep dia mudah. Kita kena tahu kita punya caloric intake setiap hari. Okay, berapa caloric intake kita untuk hari itu. Okay, contohlah berat badanmu 60 kilo. So bila kau calculate kau punya kalori, kau perlukan 1000 kalori, 1500 kalori untuk maintain berat badanmu 60. Okay, so bila kau mau turun berat, kau kena potong lah, kau kena kurangkan daripada 1500 tu supaya kau dapat turun daripada 60 kilo tu. Okay, cara simpelnya biasanya orang akan potong 250 ataupun 500 kalori. So kalau kau mau potong, aku nasihatkan potonglah 500 kalori, so 1000 kalori setiap hari. So kalori ni kau boleh kira di Google, kau Google je kalori punya calculator, adalah tu dia cara kira dia. Okay, dan kau boleh ukur, kau boleh track kau punya kalori ni. Banyak apps. Kalau aku guna MyFitnessPal, so kau boleh download apps ni di Google Store, di Apple Store. So
Ya, itulah secara mudahnya potong kalori untuk yang mau turun berat. Dan kalau yang mau tambah berat, tambah aja lah kalori itu kepada 500. Dan kalau di luar sana yang mau diet, saya sarankan jangan buat diet yang drastik lah, maksudnya 2-3 bulan terus turun 30 kilo dan sebagainya. So bagi aku benda itu tidak sehat untuk long term. Sehat diet dengan cara yang sehat. Oke. Soalan seterusnya ni semua berkenaan dengan anime. List anime yang best, list 5 anime, list anime yang handsome. So anime ni banyak. So aku akan listkan anime-anime yang aku nonton, yang sudah nonton dan yang tengah nonton. Boleh tengok Haikyuu, Hunter x Hunter, Attack on Titan, Vinland Saga, apa lagi, Kuroko no Basket, Jujutsu Kaisen. Mungkin ada aku yang terlupa. Sekarang aku tengah nonton Tokyo Revengers. So kalau yang ada lagi, mungkin ada yang aku lupa lah. So ini yang aku teringat, Demon Slayer dan sebagainya. So ya, kalau yang handsome tuh banyak yang handsome lah situ. Semua anime ni ada karakter yang handsome pun kan. Carilah sendiri. Alright. Okay, soalan ni biasalah, ini semua orang pernah kena tanya. Bang, bila kawin? Bang, kawin bila? Kawin bila? InsyaAllah tahun depan. Tidaklah, belum ada lagi. Okay, jodoh belum sampai. So doakan yang baik-baik. Bila masa dah, orang bilang akan indah pada waktunya. So aku hanya perlu percaya dengan doa yang aku doakan setiap hari. So bila tiba waktu yang sesuai, insyaAllah aku akan kahwin. Amin. Dan kepada yang sudah kahwin tahun ini dan kepada yang bakal melangsungkan perkawinan, semoga dipermudahkan segala urusan kamu untuk kahwin. Semoga dikurniakan keluarga yang bahagia hingga ke syurga. Amin, insyaAllah. Salam. Masih ingat ke lagu SMK UT? Tutup salam. So masih bah. SMK Umas namamu tetap di hati, bersama bakti dirimu lahirkan insan sejati. So aku ingat bah, aku bukan pelajar yang derhaka. Okay, so SMKUT Sekolah Menengah Kebangsaan Umar Semesta. So itulah aku punya sekolah, aku alumni. Dan saya mengucapkan terima kasih kepada guru-guru, cikgu-cikgu yang mengajar saya selama saya berada di sana, ataupun walaupun cikgu-cikgu yang tidak mengajar. Terima kasih kerana mendidik, halalkan semua ilmu yang kamu bagi. Dan saya doakan kamu sentiasa dilindungi, dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala dalam apapun yang kamu buat. Terima kasih cikgu dan kepada kawan-kawanku alumni SMKUT. Stay safe semua kawan-kawanku. Aku rindu berjumpa semua. Ada masa nanti kita jumpa. Okay, this question yang macam silly quest. Okay, since pernah broken. Okay, tapi janganlah kasih kata kan. Memang pernah broken lah, tapi jangan kasih kata. Lepas tu gain balik lebih baik, alhamdulillah. Jadi lebih baik insyaAllah kan. Ciri-ciri wanita yang berciri idam dari segi rupa, penampilan, gaya, dan dia tidak full di sini, tapi kalau dalam aktiviti Instagram kita dapat baca full kan, dan pemikiran. So ciri-ciri wanita ni saya lebih prefer, saya tidak boleh jawab secara spesifik lah. Kalau mau tahu lebih secara spesifik mungkin kita boleh DM tepi dan sebagainya. Tapi saya suka ciri-ciri yang sederhana. Okay, dari segi rupa, penampilan dan sebagainya, gaya dia yang orang bilang sedap mata saya memandang. So itulah mungkin ciri-ciri yang secara umumnya lah, orang yang sederhana, bersifat sederhana dan sebagainya. Kalau gaya dia tu mungkin talk aktif juga, yang cheerful, yang happy macam aku mungkin. Okay, yang banyak cakap. Okay, dan kalau dari segi pemikiranku tu saya prefer yang matang. Saya ni nak matang sebenarnya. Okay, kamu nampak saya matang tapi tak separuh macam ni. Saya nak matang sebenarnya, saya kurang matang lagi lah. Okay, so saya mau pasangan yang lebih matang ataupun sama matang dengan saya. Tidaklah bermaksud dia tu lebih tua daripada saya, ada pun yang lebih muda, yang lebih matang daripada saya kan. So, dan pemikiran dia kena open minded, pemikiran terbuka. Dan ya, itulah secara umumnya. Kalau mau lebih spesifik, nantilah kita sembang tepi. Okay, dan dalam Islam pun sudah dipesankan 4 ciri wanita yang kita harus kawini kan. Ada 4 ciri yang Rasulullah SAW pesan untuk cari pasangan isteri ini bagi lelaki. Carilah, tengoklah dari segi hartanya, dari segi keturunannya, dari segi kecantikannya, dan dari segi agamanya. Namun pilihlah agamanya. Kalau tidak berbuat demikian, saya kamu akan celaka. Maksudnya agama yang paling penting antara semuanya lah. So bila dia ada agama, confirm dia cantik, confirm keturunan yang baik, confirm juga dia ada harta dunia dan akhirat, insyaAllah. So harta, keturunan, kecantikan ni definisi kita berbeza. Aku definisikan harta tu bagaimana kan.
aku definisikan keturunan yang baik itu macam mana, dan kecantikan itu pun menurut aku punya definisi sendiri. So semua benda ni subjektif. Oke, tapi yang paling penting cari yang ada agama, insyaallah. Oke, dan yang pastikan dirimu juga yang si lelaki, pastikan juga agamamu baik, so kau akan jadi ketua keluarga. Oke, so kena sama-sama lah. Oke, and then this is the last one. This is heartwarming. I appreciate this. Dia cakap no question, just all the best. Amin, insyaAllah. Terima kasih mendoakan, dan aku pun doakan yang terbaik untuk dirimu. Semoga murah rezeki, dipermudahkan segala urusan. You know who you are. Okay, terima kasih support. Dan I'm looking forward for the collaboration. Okay, so stay safe. So guys, habis itu je soalan-soalan dia. Saya harap kamu dapat nonton video ini sampai habis. Dan terima kasih kepada semua yang tanya soalan. Dan kalau kamu suka benda ni, aku akan buat lagi lepas ni. Aku akan post lagi di Instagram untuk kamu tanyakan soalan. Dan ada soalan lagi. Sebelum saya lupa, ada orang DM. Dia lupa tanya soalan, tak sempat dia tanya soalan. Tapi dia mau tanya juga. Dia cakap, bila mau potong rambut? So, soalan bila mau potong rambut ni tidak ada lagi. So, aku belum sampai lagi aku punya hair goal. Okay. So matlamat rambut tu belum sampai lagi, tapi aku akan potong bila ada sebab-sebab yang kuat, so sebab yang tertentu lah. Okay, so kadang rindu juga lah rambut pendek dan sebagainya, tapi rambut panjang ni penerimaan orang setakat ni cukup bagus, at least lah buat masa sekarang. So dan aku pun suka keadaan rambut aku sekarang macam gini. Dia ada satu perspektif yang lain lah dari sisi hidupku. Okay, so bila potong rambut tu kita tengok lah bila. Okay, so guys, terima kasih pada semua yang sudah tanya soalan, yang respon dan sebagainya. Saya harap kamu kekal sehat, kekal selamat dalam keadaan pandemik sekarang ni. Jaga diri, kalau yang belum vaksin, tolong pergi vaksin. Okay, so jaga diri, jaga kesihatan, kekal sehat, kekal fit. Dan sampai jumpa di video selanjutnya. Like this video, share, subscribe channel ni. Terima kasih banyak. Komen kalau mau komen. Dan macam biasa guys, fikir yang baik-baik, cakap yang baik-baik, dan doa yang baik-baik, insyaAllah semua yang baik-baik. Assalamualaikum, salam sejahtera. Bye.